Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Azali Jabit Zamli daripada Option Bahasa Melayu. Saya telah melaksanakan tugasan tiga Sosiologi dalam Pendidikan. Melalui persembahan ini, saya akan membincangkan kesan perubahan pendidikan semasa PBB iaitu pentaksiran bilik darjah dengan mobiliti sosial pelajar yang mempunyai enam aspek. Yang pertama adalah transformasi pendidikan. Yang kedua adalah aspirasi murid yang ketiga adalah iklim sekolah Yang keempat adalah lokasi sekolah Yang kelima adalah pembelajaran bermakna Dan yang terakhir adalah inovasi pendidikan Pertama sekali, seperti yang kita sudah maklum Melalui aspirasi murid ini, PBD membantu murid mengenal kekuatan dan kelemahan diri secara berterusan melalui maklum balas. Kesannya, murid boleh bermotiv murid lebih bermotivasi apabila pencapaian mereka ditiraf secara holistik bukan hanya berdasarkan peperiksaan semata-mata. Contohnya, murid dari keluarga yang berpendapatan B40 yang biasa direndahkan kini merasa dihargai apabila guru memuji hasil kerja kumpulan mereka. Ini dapat menyemai impian untuk berjaya walaupun tanpa kelebihan ekonomi. Kedua, transformasi pendidikan dijadikan sebahagian PBD yang mengubah pendekatan pentaksiran dari berorientasikan peperiksaan kepada penilaian berterusan. Hal ini dikatakan demikian kerana murid yang berlatar belakang kurang berkemampuan diri, diberi peluang untuk cemerlang bukan sahaja melalui akademik tetapi melalui pelbagai kemahiran lain. Contohnya, seorang murid di di luar bandar yang lemah dalam akademik tetapi bijak bertukang diberi peluang menunjukkan kemahiran melalui aktiviti projek atau pembentangan. Sistem ini memberi ruang kepada lebih ramai murid untuk menyelah dan meningkatkan potensi diri lalu membuka laluan ke arah kejayaan pendidikan dan peningkatan taraf hidup. Ketiga, iklim sekolah di mana PBD menyokong suasana pembelajaran yang inklusif dan guru berperanan sebagai pembimbing atau dijadikan sebagai fasilitator. Ini kerana iklim sekolah yang inklusif dapat memberi peluang sama rata kepada semua murid tanpa mengira latar belakang. Misalnya, guru memberikan peluang sama rata kepada semua murid untuk bercakap dalam kelas. Tam, uh, hal ini dikatakan kerana guru uh, memberi layanan yang sama rata tanpa membezakan membeza latar belakang murid. Ini menggalakkan penyataan- penyertaan aktif dan mengurangkan diskriminasi sosial antara murid. Murid yang biasanya terpinggir kini telah di, kini rasa telah dihargai dan dibimbing oleh guru sepanjang proses PDP dilaksanakan di dalam kelas. Keempat. Lokasi sekolah di kawasan luar bandar atau pedalaman yang sering kali menghadapi kekangan infrastruktur dan akses yang sangat terhad. Oleh sebab itu, PBD membolehkan guru menyesuaikan pentaksiran mengikut konteks sekolah masing-masing. Ini kerana walaupun murid di kawasan terpencil, mereka tetap dinilai secara adil dan diberi sokongan berdasarkan keperluan masing-masing, sekaligus mengurangkan jurang pencapaian antara murid. Contohnya, guru di sekolah pedalaman menggunakan aktiviti luar bilik darjah seperti ke kebun atau ke bengkel sebagai bahan pentaksiran autentik berbanding guru yang berada di bandar yang mempunyai uh, yang mempunyai penggunaan ICT sepanjang melaksanakan proses PDP di dalam kelas. Kelima, PBD menyokong kaedah pembelajaran bermakna seperti kontekstual dan autentik yang lebih dekat dengan kehidupan seharian murid. Pembelajaran yang bermakna menjadikan murid lebih bersedia untuk menghadapi cabaran dunia luar dan memperbaiki taraf hidup mereka. Sebagai contoh, murid diminta menulis karangan tentang adat kenduri di kampung mereka. Selain belajar bahasa Melayu, mereka juga mengangkat identiti budaya masing-masing. Yang terakhir iaitu yang keenam, dengan adanya teknologi dan perubahan pedagogi, PBD kini dilaksanakan melalui pelbagai kaedah interaktif dan kreatif. Murid didedahkan kepada penggunaan teknologi dan kemahiran digital sejak awal lagi. Contohnya, murid membuat video dokumentari sebagai tugasan sejarah di mana mereka belajar sejarah, kemahiran digital, kerja berpasukan dan komunikasi serentak. Kemahiran ini sangat penting untuk pasaran kerja masa hadapan sekaligus memberi peluang kepada murid untuk meningkatkan status sosioekonomi mereka. Itu sahaja perbincangan daripada saya dan inilah hasil rumusan secara keseluruhan selaras CDI iaitu amalan pedagogi instasional pemangkin kemenjadian murid.